Hello semua, kembali lagi dalam satu episode Tales of Berseria. Okay, jap. Aku just nak tahu apa benda ni. Macam ni. Oh, okay. Nothing. Tahu. Kenapa dia tak nak okay? Oh, I see. Okay. Oh, okay. This is new. Oh, dekat. Okay. Oh, aku berpasan ada meter HP dekat dunia tu. Ya, mati. Ya, begitu. すまん。武器があれば力になれたんだが。しょってるでしょ。あ、ここに着火で。これは使えん。話すと長くなるんだが。さっきの子は。なんかこまいのがピューっと逃げていったわ。逃げていいわよ、あんたたちも。まだ恩を返していない。受けた恩は返すのが俺の信条だ。逃げるにしてもここがどこか確かめんと。 わしらは哀れな遭難者じゃろ。それならこんなものが落ちていたぞ。ええ、ブトゥ。さっきの子が落としていったのか。どうやらここはノースガンド領らしいな。ノースガンド領。つまり船を修理しないとミッドガンド領にあるオートには行けないってこと。 ログレスにどんな用があるんだ？脱獄してでも行きたいようだよな。立ち話はあとじゃ。どこかに温かいスープと心温まる小話はないかの。近くにヘラビーサという町があるはずだ。小話は知らんが、飯も船大工もそこで探せるだろう。 Oh, okay. Kereta boleh level up and then blah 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 blah. Leveling up and blah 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 blah. Oh, okay. Maknanya art akan unlock ikut level. It's not like macam tu sangat eh. The character will finish off the last enemy in each battle. Okay. Then. World map. You can open the world map by pressing Y while the area map is open. Allowing you to view how different regions are connected, make sure to check the world map when visiting a new location. Yoish! New title. Okay. Velvet wa sakki no boat shiriai nano ka e? Nani yara yobikakete ottara. Betsu ni. Seirei ni shiriai nante inai wa. Mou. Mou. No. Nani? 何も紛もないが、あの棒は変わっておったの。確かにな。命令もないのに回復術でゴーマを助けやがった。おまけに羅針盤を盗んでいきよった。タイマ氏に従う精霊のくせに、我欲のあるやつじゃわ。ま、こっちもあいつの地図をいただいちまったけどな。いやはや、悪党ばかりじゃな。わし以外は。全くだな。ちょい! そういうボケ潰しが一番の悪じゃよ。そうなのか。脱獄衆、いい気なものね。Alright, kita tengok sekeliling dulu. If ya ada benda ni. Another。しかし、マギル、お前の話し方、見た目通り妙竹林だな。魔法使いにふさわしい威厳と年輪を感じさせねばならんからの。 わしも魅惑のキャラ作りにはなかなか苦労してきたんじゃって。何事も修行ということか。ところで、魔法使いと魔女ってどう違うんだ？厳密に言えばいろいろ区分けはあるが、
大雑把に言えばニュアンスの違いじゃな。倹約家とケチの違いといえばわかるかや。おお、つまり役に立つやつが魔法使いで役立たずが魔女ってことか。だとすると今のお前は魔女だな。にべもない。というかキャラ作りが役に立っておらん。北国の風が余計にしみるわい。Okay, aku nak check kita punya ni. Bloody boot. A title for one who has endlessly practiced kicking skill to become an expert with a feat. To level martial art used. Oh my, lajunya dia punya ni. Multiple martial arts damage by 1.2, but he didn't arts damage. Kira kalau yang color putih tu yang aku dah unlock lah kan? Kan? Mungkin aku akan naikkan dulu mungkin? I don't know. Macam tak ada macam aku masih tak tahu lagi ni. Aku masih nak kena fahamkan benda-benda yang ni. Ini kalau aku pakai Furious Fighter, adakah dia punya martial arts ni masih dikira? Aku rasa masih kira kot. Ya, masih kira. Okay, cool. So, kita biarkan dulu. Play time. Okay. Kita biarkan yang ni. Mungkin aku nak pakai ni dulu. Tadi ada... ada baru ni lah. Swallow Dance. Wing. Oh, okay. Ni kalau wing. Okay, kalau macam tu, aku nak buat something. Kita... yang ni beast. So, if benda tu beast, kita akan guna Y. Yang ni... macam mana ya? Ini demi human. Tak sebenarnya. So aku akan buat kat A. Wow, dah banyak aku guna yang slicing food ni. Aku kena letak something else. Like Rising Moon mungkin. Spring Edge. Mahal ni, 13 SG. 5. So, ya, yeah, sure. Kita buat 3 dulu yang ni. Kita buat 3 dulu. Okay. Tadi ada benda berkilat tu kat mana aku nampak dia. Tu so, aku dah ambil. Aku dah ambil eh. Ya, nampaknya macam tu aku dah ambil kot. Oh ni ah. Let's go. Okay. Kita akan lawan dengan semua. Kita akan lawan dengan semua. Okay, awal. Kita akan lawan dengan semua enemy.
Aku lupalah benda ni apa macam dia yang macam like mana ni. Kejarlah aku, kejar aku. Okay. Ah, tadi aku letak beast dekat. Yare. Thanks for the tip. Ya, lawan, aku tak kisah. Tadi aku letak ni kat mana? Yang ni. Okay. Equipment skill master. Master skill. These skills are always on a piece of equipment. Ah. And then you just get the vibration, blah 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 blah. Oh, okay. Okay. Ah, tadi kita kat situ. Sekejap aku nak kena tengok check kat sini. Pula. In case kalau ada benda yang aku boleh kutip. Ya, aku nak kena tengok aku yang tadi tu. Equipment ni lah. Master. So, how to master it? Ada ability ke tadi? Aku pun macam tak perasan tu. Bodoh kan? I don't know. Terus lagi benda tu tak... dia macam AP. Ability point. Which is... if... lagi aku... nampak tak tu? Kalau aku nak panjat ni. Tapi aku tahu game takkan kasih. Okay, sikit. Yare. Tapi berapa banyak AP aku tak pasal tadi. Setelah aku tengok lah. Aku kena fahamkan. Sebab game ni aku yang main masalahnya. Kita kena faham game yang kita main. Kalau boleh. Okay, kita lawan dengan semua sebab kita aku perlukan... Aku perlukan experience. Okay, good. Ada macam like tak bagi tahu. Aku cuma dia cuba bagi tahu experience, but dia tak bagi tahu like macam AP ke? Aku tak perasan pula benda ni. I don't know. Aku nak tengok sikit apa perbezaan yang dah berlaku. Entahlah, banyak kot. Aku tak tahu lah. Pening aku. Kita lawan dengan semua. Tadi beast aku tak kat dia. Aku letak dekat Y. Okay, dia stun senang sikit. Lawan! I don't care. Aku perlukan experience.
Aku memang apa? Aku memang nak guna je lah benda tu. Aku nampak ni, aku nampak ni. Masih aku ambil. Okay. Amber belt. Okay. Against the mere human. Aku punya belt tu. Masih banyak. So mungkin aku boleh tukar belt. Sturdy belt. Ya, ada sikit lagi. So. So kalau contohlah benda ni dah master. Aku punya defense masih contohlah kalau ni kan battle garment. Kalau aku tukar yang lain, adakah defense plus 5 tu masih ada? Aku tak tahu lagi. Belakang semua dah settle. Clear. This one. Rosemary. You hidden. Okay. Selalu setiap kali main game, aku jarang guna item tau. Kalau guna pun, tengoklah. Nothing. Come on, werewolf. Shaba wa ii na. Karada wo jiyuu ni ugokaseru. Rokuro ya, onushi wa nani yue torawarete ottan ja? Iie no shigarami de, iroiro atte na. Nonki ni ongaishi wo shitotte ii no kai? Karita mono wa kaesu. Sore ga Rangetsuke no oshie nan da yo. Nakanaka ogyogi no ii kazoku ja na. 長く捕まってたの3年ほどかな。だから今の世界がどうなってるかはよく知らん。わしもじゃよ。精霊とかいう術を使う奴らがおるとはびっくりじゃ。まじないと呪いは魔女の千倍特許じゃのに、営業妨害も甚だしいわ。お前の捕まった理由って…インチキ魔女じゃってしょっぴかれたんじゃ。身内のひどい裏切りにあっての。聞きたいか？聞くも涙、語るも笑顔の物語。興味ない。Come on。Yare yare. Mastery. Initially, better we begin with this sword and you will be able to hold on to blah blah. Each sword for an addition to the maximum. Okay. So, tadi dia kata, Master. Plus 5 yang dia kata. Aku just nak tahu kalau aku punya yang ni kan tadi yang aku dapat yang ni. Yup. So, permanent kalau kita dah learn. Okay. Cool. Thank you. Okay, chest. Of course. My favorite though. Wait. Tu bukan chest. Tu, maybe. Dah. Aku naik atas dulu sebab aku nak ambil chest yang tadi tu. Ya, aku memang begini. Mana? Aku dengar bunyi. Okay. Dia attack aku sebelum aku ready. Ya. Ambil kau. Stun dulu. Aku memang kena lawan seorang je ke? Mana partner yang lain? Uselessnya. Bawa ramai orang tapi tak lawan. Oh.
여러 임팩터. 야래 야래. 어, 마디 왜 이렇게니? 라이프 버튼. 왜 기타 불리 뚫는지도 해. 아우 투 고 데. 자자 자자자. 아우 투 고 데. 너 아쿠 나 타우. How to go there? Is there anywhere yang aku boleh pergi? Banyak pokok tu. Dia pun macam, eh, jadi ni, jadi ni. Well, kalau aku aku panjat je, but aku tahu snowy dan mungkin akan licin. How to? Dia pun dalam peta pun dia pecah kan. Dia punya tempat. How to go. Okay. Let me think. Aku macam nak tahu juga macam mana. But aku rasa bukan masanya lagi mungkin. Aku biarkan dulu mungkin. Let's go. Ikuzo. Ni tadi kita dah ambil kan. Ada herb kat situ. Ada banyak kat sini. Masih tak faham apa benda ni. Walaupun tadi dia ada bagi tahu tapi aku macam aku lupa. Anything else di belakang? Ni apa? Kucing ke? Komatanya. Tareka tasukete kurenai ka nya? Police. Mata myou na no ga deta. Shaberu neko. Bake neko Gouma ka? Oh, koyatsu wa neko nin ja. Hisashiburi ni mita wa. Neko nin? Neko demo Gouma demo nai no ka? Maa no. Hiro. 意味で精霊の一種と言っていいような悪いような謎の生き物じゃよ。なるほど。よくわからんやつなのはわかった。にゃ、あなたは猫にスピリッツを持っているにゃ。これのことにゃ。それは漢語刀で拾った。それにゃ。それは私たちの魂的なもの。猫にスピリッツ。 略して、コニンピリッツにゃ。逆に言いにくい。じゃあ、ネコスピでいいにゃ。3年前の夜、大宴会で盛り上がりすぎて、体から抜け出てしまったのにゃ。どうか、ネコスピを使って、仲間をニャルベージしてくださいにゃ。ニャルベージってなんだ? Kenapa dia joget yang tu? Tengok ekor dia, ada ikan. おめん。猫人が封印されちゃってるのにゃ。どうか猫スピを集めて仲間たちを救い出してほしいのにゃ。助ける義理なんてないわ。そこをにゃんとか。猫人は不思議な力を持った一族じゃ。貸しを作るといい方があるやもしれんぞ。それなりにお礼はしますにゃ。
無限にするとたたるとも言うしの。場合によっては呪うにゃ。これも何かの縁だ。旅のついでにやってやろうぜ。あくまでついでよ。Okay, these essences drifting through the world are like souls to the cat's people. You can collect them simply by touching them. You will need these spirits to open the cat's boxes found around the world. Oh, it's like macam key. Key to the chest. Cat's chest. These special treasure chests can be opened with cat's spirits you've gathered. Opening a cat's box will free the cats trapped inside, some of whom will give you a gift of gratitude. I mean gratitude. Then Galen head. Dapat itu equipment or what? I don't think it's equipment. Yep. Aku rasa tu fashion. Yeah, 10 Galen head. Nah, aku tak suka. Well, biarlah. So ada berapa banyak cat spirit yang aku ada sekarang, aku tak tahu. Macam, yura. So, tak boleh naik, cuma boleh turun. So, macam slide. Ada air. Is there anything kat belakang batu? No. Wah. Banyaknya. Mazui no. Datsugoku no uwasa wa mada todoi toran hazu jya ga. Ore tachi no fuutei dewa 入れてくれそうにないな。さっきごめんなさい。これ盗むつもりじゃなかったけど。羅針盤。いいのか？あやつ大魔師の配下かもしれんぞ。後を追うわよ。食後のデザートか？必要なら。Got compass. Tadi kita dari belakang tu. Can we go there? Aku nak tengok sini. What? Don't you want this? Jizut. So kita kena pergi sini ke? Oh no. Kono michi o susunde itta hazu da. Yeah. Well, kita ada Zoro di sini ya. Zoro. Okay, dapat duit. Semua tu kita kutip dulu. What is this? Yo, kita ada 22 cat spirit. Kita pergi sini dulu mungkin? Ya, ada apa belakang ni? Okay. Ya. Oh, save point. Thanks. Actually, boleh je aku macam sentuh macam ni je. Tapi, biarlah. Well, should we? We nak naik yang tadi tu. Naik yang tadi kot. Sekejap eh. Aku just nak tengok apa beza yang ini dengan yang sana tadi tu. Kalau korang perasan. Yang ni tadi. Mana? Yang ni. What is this? Yo, kenapa? Macam ni mold ke? Okay, kita boleh. Oh! What is it? Tapi kalau aku jump. Aku akan benda yang tadi tu. Oh, tak ada. Okay.
Ya, ya. Aku tak boleh lalu sini. Walaupun aku nak. Okay, let's go. Kita pergi sini balik.倉庫。この匂いは塩石じゃな。塩石？別名メルキオナイトとも言う。ノースガンド領だけで取れるレアな鉱物じゃ。硫黄と混ぜれば爆薬に、油と合わせれば燃料になる。物騒なものね。本当なら疑うのは自由じゃよ。あの少年には逃げられたか。とにかく町には入れと。船関係の組合に行ってみよう。これだけの倉庫があるなら、その手の組織が庭船大工も仕切ってるはずだ。できれば航海士も欲しい。それは激しく進めるぞ。次も漂着で済むとは限らんからの。武器も探そう。そうすれば俺も助太刀できる。だから背中の。いや、それは断る。OK、チャンクはボールキャピタル。OK。Kita berada di dalam satu. Aku tak tahu apa nama ni. Gudang? Maybe?Duit. No spirit. Oh, okay, ni apa? Nutmeg. A condiment used to take the edge off the smell of meats and fishes. Okay, ada ni lagi. Knife bottle. Ni. Your anchovy.Pickle, blah blah blah. Oh my god. Okay, merah. Kita tak boleh nak masuk. Itu tempat kita keluar. Kita dah sampai tadi kan sebenarnya. Exit. We are here. Kita pergi sini dulu. Tengok apa ada. Okay, 24. Spirits.Anywhere else? Or anything else? Okay. Kita dapat flamestone chip. Kita tengok ni kejap. Jakat kan ni? Okay. Okay. Like macam aku dapat info lah kan?僕は大きくなったらタイマシになるんだ。私もパパやママを守ってあげるの。違うぞ。タイマシはゴーマから世界を守る戦士なんだ。パパとかママとかじゃなくて、みんなを守らなきゃいけないんだぞ。そんなの難しいよ。そう、そういう難しいことをしてるからタイマシ様は偉いんだ。うん、タイマシ様って偉いね。まるで正義の英雄ね。普通の人間にとっては実際そうなんだろうけど。うん。何？ライバト？
anything else yang aku boleh kutip yang aku tak nampak. So color dia macam sama dengan snow. Aku takut aku terlepas pandang. Yeah, nothing. Oh, tak boleh, tak boleh nak naik pun. So, satu-satunya jalan kita adalah yang ini. Pukul 8 spirit. Tapi saya kat tak melihat, tak boleh jumpa lagi. Belakang ni ada apa-apa? Tak ada. Boleh sembang ni. Itu tak ada apa. Dia ada save point kat situ. Okey, ada tangga yang bernaik atas kat tepi tu. Kita kutip dulu barang-barang ni. Naik sini. Okey. Mana lagi? Quick save dulu sebab aku nak puas hati dulu kiri kanan semua. Okay. Lavender. Apa benda tadi aku tak baca lah. Okay. Sebelum tu kasi aku pusing bandar ni dulu. Ya, nampak tu. Okay. Jumpa cats chest ada tepi tu. Patut aku nak mencari loh. Sehingga semata. Asoko ga kumiai. Oh, yosa sou na buguya ga aru. Funadaiku no hanashi wa makaseta. Otoko tte ikimono wa omocha wo miru to gaman dekin no ja na. Kita biarkan dulu. Require 15 cats. Oh. Square glasses. This can either make you look strict or hardworking. How it looks. Jadi macam aku lah nanti, tak yalah. Cukup-cukup lah. Kita kena pergi the good dulu. Yang ni. Tapi aku nak pusing dulu. Oh, memang tak boleh. Kau macam tu aku nak pergi save dulu. Save the game. Nak save the game. Dan kita akan jumpa lagi dalam episode akan datang. Jangan lupa subscribe ke channel aku untuk tengok banyak video. Dan kalau video menarik, boleh tekan like. Kalau ada apa-apa yang korang nak suggest game atau nak tanya sembang ke apa, boleh je komen drop kat bawah ataupun bagi je nama Twitter aku at HadiAmy. So, thank you for watching. Next, kita akan pergi ke Good tu lah eh. So, thank you for watching. Good night semua. Selamat malam. Dan bye-bye. Take care. Dadah.